كما ربونا صغارا. ربنا هب من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة والشر الدنيا والشر الآخرة اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء بسم الله الذي لا يدر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika almasir Rabbana atina fi dunya hassanah wa fil akhirati wa kina azab al-nar wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakum Allah Alhamdulillah syukur kepada Allah Pagi ini kita meneruskan siri Tadabur Surah al balad Kita dah selesai pada ayat yang pertama yang mana ayat yang pertama Allah bersumpah uh, bagi ketua bagi segala negeri iaitu negeri Makkatul Mukarramah. Maka ayat yang kedua yang kita akan bacakan sebentar lagi adalah berkaitan dengan penghulu bagi segala nabi iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ayat yang kedua ini akan menjadi penegasan yang kedua boleh dia dikaitkan dengan Allah bersumpah buat kali yang kedua tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa Allah nak menegaskan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana ia adalah penggulu bagi segala para nabi بأي آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن تحل بها ذا وأنت حل بهذا البلد. كي ايات الآيات وأنت dan sedangkan kamu anta situ siapa iaitu merujuk kepada nabi sallallahu alaihi wasallam okey nabi sallallahu alaihi wasallam hillum bihadzal balad iaitu tinggal di negeri di negeri ini merujuk kepada negeri mekah okey dalam ayat ini perkataan hillum sama macam perkataan halal hillun jadi apa makna sebenarnya hillun okey tafsiran yang pertama seperti mana terjemahan ayatlah iaitu seolah-olah Allah bersumpah aku bersumpah dengan negeri ini ketika engkau berada di dalam negeri ini kenapa kerana keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di bumi Mekah akan menambahkan lagi kemuliaan negeri itu seperti kita sebut pada hari yang sebelumnya di Mekah adanya Kaabah di Mekah adanya Masjidil Haram tetapi apabila Allah lahirkan insan yang paling mulia Maka memuliakan lagi Menggandakan lagi Kemuliaan negeri Iaitu Makkatul Mukarramah Tafsiran yang kedua Seperti mana kata Al-Imam Al-Tabari ya, Al-Imam Al-Tabari Dalam tafsir Jami' Al-Bayan Mengatakan Perkataan hilun itu merujuk kepada halal. Maksudnya apa? Engkau, wahai Muhammad, halal. Untuk melakukan serangan terhadap orang yang engkau nak perangi. Dan engkau juga halal untuk menawan orang yang engkau tawan itu. Itu sesemua terserah kepadamu. Maksud dia apa? Maksud dia Allah bagi tahu Nabi SAW ni boleh melakukan apa sahaja di tanah halal iaitu eh, maksudnya Nabi boleh melakukan apa sahaja di bumi Mekah kita tahu negeri Mekah ini namanya apa salah satu namanya adalah Haraman Aminan iaitu tanah haram yang aman tidak boleh berperang dan sebagainya tetapi apabila Nabi SAW memasuki Mekah maka nabi menjadi halal kepada baginda baginda sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan apa sahaja. Jadi kalau tafsiran dua ni ia merujuk kepada selepas nabi dapat menawan kota Mekah. Sebab kita tahu nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Mekah ke Madinah. tu nabi akan patah balik masuk ke Mekah menawan kota Mekah. Maka apabila Nabi dapat menawan kata Mekah, maka Allah mengatakan wa anta hilum bihadzal Jadi dua-dua tafsiran ini diperkatakan oleh para ulama tafsir. Dua-dua diterima. Baik. Kita teruskan dengan ayat yang ketiga. Okay, kita bacakan ayatnya terlebih dahulu. Ayat ini adalah sumpah yang ketiga Ada dua waw dekat sini Iaitu wa Wa yang pertama ni adalah demi Salah satu huruf sumpah adalah huruf waw Wa walidin manusia yang melahirkan zuriat wama walad dan zuriat yang dilahirkan yang dilahirkannya okey bagaimana boleh dapat terjemahan seperti ini wa walidin wama walad sebenarnya kalau kita dalami lihat tafsiran yang dikemukakan oleh para ulama tak sebenarnya ada banyak pendapat kita kemukakan sedikit maklumat okey dalam tafsir uh, al-imam at-tabari okey al-imam at-tabari mengatakan tafsiran pertama ada yang mengatakan wa walidin walid dalam ayat tadi itu merujuk kepada nabi adam alaihi salatu wassalam Wama walad walad tu siapa adalah anak anak keturunan nabi adam ini adalah pendapat tabi'in mujahid qatadah dan juga abu salah pendapat yang kedua seperti mana kata al-imam tabari ada juga para ulama mengatakan walid dalam ayat tadi adalah merujuk kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dan ayat walad adalah merujuk kepada anaknya yaitu Nabi Allah Ismail alaihi salatu wassalam ini adalah pendapat Abu Imran al-Jawni rahimahullah dan ada tafsiran lain tapi saya tak nak buat tafsiran lain tu nanti agak panjang kerana kesimpulan yang dibuat oleh al-Imam Tabari. Okey, Imam Tabari ni tuan-tuan, ranking dia eh, ranking dia dari sudut kesejanaan dari sudut tafsiran ini di antara tafsir yang wajib bagi setiap yang belajar tafsir dia kena rujuk Imam Mutabarri ni sebab dia di antara uh, ulama tafsir yang paling-paling awal yang kita boleh jumpa kitab tafsiran dia. Dan dia bawakan sanat. Dia tafsir tu dapat dari siapa? Dia akan bawakan ni daripada sahabat, ni daripada tabiin. Jadi Al-Imam Mutabari dia buat kesimpulan, dia kata lepas beri pendapat satu, pendapat dua, dia kata pendapat yang terpilih dia kata adalah pendapat yang mengatakan Allah bersumpah dengan setiap bapa tak kisahlah bapa tu nabi adam ke nabi ibrahim ke setiap bapa saja dia termasuk dalam makna walid dan wala itu juga merujuk kepada setiap zuriat yang dilahirkan tak kisahlah anak siapa anak nabi ibrahim ke anak anak cucu Adam ke siapa pun termasuk di dalam makna anak. Sebab itu terjemahan yang kita letakkan adalah demi manusia yang melahirkan zuriat. Siapa dia? Siapa-siapalah. Adam pun boleh, Nabi Ibrahim pun boleh. Dia termasuk dan yang dilahirkannya. Okey. Melahirkan zuriat dekat sini adalah merujuk kepada bapa walaupun yang melahirkan tu adalah ibu. Tapi kenapa disebut bapa? Dan kenapa sebut anak? Kerana kalau kita bin kan bin ke siapa? Bin ke bapa ke bin ke ibu? Ha, kita akan binkan kepada bapa lah ataupun berbintikan kepada bapa. Sedangkan lahir itu adalah ibu. Sebab itu kata para ulama keturunan berlangsung dari seorang bapa kepada anaknya iaitu bin berbintikan. Dan anaknya kalau beranak juga pun akan menjadi bapa pula kepada anaknya sampai hari kiamat. Bin siapa, binti siapa, bin siapa, sampailah susur galuh keturunan tu sampai lah hari kiamat. Kenapa Allah bersumpah demi mana-mana bapa dan juga anak? Kerana bapa apabila membesarkan anaknya susah. Betul tak? Daripada nak berubah tangga susah, nak dapat anak susah, dah nak besarkan anak susah, nak sekolahkan anak susah, anak dah kahwin pun susah juga mana bapa dia. Bila tak susah, semua susah. Terlagi menjadi bapak, bapa. Ingatkan dah merumah tangga, bolehlah kita bertenang-tenang. Tapi tidak. Begitu juga dengan anak pun susah. Daripada kecil menjadi baik, nak sampai di rumah tangga tu Nak jadi bapa tu Pun susah Maka di sebalik hikmah Allah bersumpah demi bapa dan anak ni Maknanya Allah Ta'ala nak beritahu bahawa manusia ni kena belajarlah Bahawa bersusah-susah itu sebenarnya adalah pelajaran Supaya perlulah bersusah-susah juga untuk taat Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi justru itu kita telah pun selesai membaca tiga ayat yang mengandungi tiga elemen sumpah. Ada tiga penegasan. Melalui tiga perkara yang Allah telah menegaskan. Yang pertama adalah Allah menegaskan dengan kota Mekah. Yang kedua dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga adalah bapa dan anak. Jadi tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah kita akan masuk kepada ayat yang keempat namun huraiannya kita akan bincang pada hari yang berikutnya tapi sebelum tu kita lihat dulu tentang bapa dan anak. Ya, bapa dan anak termasuk ibu lah. Jadi uh, hasil daripada membesarkan anak-anak itu sempena hari bapa lah kot Eh? Ke apa? Nah, Allah mengaturkan ayat ini untuk sampai pada waktu. Baik. Anak-anak ni dibesarkan memang susah. Jadi moga-moga kesusahan sebagai seorang bapa Allah Ta'ala nanti akan membayarnya membalasnya dengan pahala yang banyak kita tahu dalam satu hadis bahawa apabila matinya seorang anak Adam terputus semua amalnya melainkan dia meninggalkan tiga iaitu anak yang salih yang mendoakannya sedekah jariah dan juga ilmu yang dimanfaatkan. Jadi moga-moga segala pengorbanan, titik peluh, usaha, tenaga, apa jua demi membesarkan anak-anak ini Allah akan mengganjari dengan kebaikan. Jadi kalau nak lagi kebaikan tu beranaklah lagi. Ke dah nak dah dari moga-moga ya Allah taala memberikan manfaat pada apa memberikan ganjaran yang terbaik kepada bapa dan juga ibu yang membesarkan anak-anak dan Allah jadikan besarnya bapa dan anak ini termasuk dalam sumpah. Kalau tak ada hari bapa pun. Kalau tak ada hari ibu pun, diagung tak bapa dan ibu sudah diagungkan. Karena Allah bersumpah demi yang melahirkan temah Baik, kita masuk ayat 4 sekejap Kita baca uh, ayat yang keempat Ayat 4 ni adalah jawab kepada sumpah Ayat 4 ni lah sebenarnya objektif Surah Al-Balad Inilah menjadi ayat core Bagi semua ayat dalam Surah Al-Balad jadi ayatnya berbunyi kita baca ayatnya. Laqad khalaqana al-insana fi kabad. Okay, ayat ini kalau kita lihat dengan penuh ketelitian ada dua penegasan Dekat ayat ini, sebelum perkataan Qalaun Quna, jumpa perkataan apa? La dengan Qad. La dengan Qad ni sebenarnya dua penegasan. Jadi terjemahan dia, sesungguhnya kami. Sebenarnya kena tambah sikit lagi. Sesungguhnya kami benar-benar sebablah dengan qat dua penegasan sesungguhnya kami benar-benar telah menciptakan insan semua insan bi kabadin iaitu dalam keadaan susah payah. Okey, perkataan kabad ada dua tafsiran. Tapi salah satu tafsirannya adalah susah Ayat. Okay. Jadi hari yang berikutnya kita akan ulang balik baca ayat yang keempat dan kita akan buat kombinasi daripada ayat pertama sampailah ayat yang keempat dan kita akan ulas apa makna kabadin selain daripada makna susah payah dan kita teruskan dengan Uh, beberapa pengajaran ayat-ayat yang boleh diambil dalam ayat-ayat yang telah pun kita bacakan. Jadi kita berhenti dengan uh, kadar ini insya-Allah kita jumpa lagi hari yang berikutnya aku luqri hadza wa astaghfirullahal azim wa bila tafil hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب